Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game Genshin Impact. Okey, awak kita episod yang lepas kita dah jumpa petarung terkuat iaitu Klim, budak kecil tu, cute lah pula kita. So hari ni kita akan sambung lagi misi iaitu apa tajuk dia, Hari Libur Grandmaster. Oh, ni mesti Jin punya. Sebab episod semalam aku baru perasan ada quiz story sini. So kita boleh ambil kat sini. Okay, so jom. Kita masih ada part lagi kita. Aku ingat dah habis. Sebab nanti sebelah bulan nanti dia update yang terbaru pula. So kita fokus ni dulu. Okay, jom. Kalian rupanya Di sini. Iya, Sarah. Okay, jom. よかった。騎士団にお願いしたいことがあって。ジン、用があるんだな。俺、ジン団長と親しいんですか。あ、またもしかしてあ、これはルブダスティンや。そうなんですね。ジン団長の、それで伝言って。すみません。本当は自分で騎士団に行くべきなのですが、実は清泉町との輸送ルートがヒルチャールに占領され、それなのに清泉町の狩人たちは知らんぷりして狩り以外の仕事はしないと言われてしまって。Kamu berharap mereka nak boleh. Hai, その通りです. Okay. 輸送ルート上にいるヒルチャールを退治してください。助かりました。ジン団長が動いてくれるなら。 ジンはみんなに信頼されてるんだな。あ、そうだ。バーテンダーのチャールズさんも何か困ったついでに彼のところにも行ってみてもらえませんか。オッケー。人助けはオイラの信条だからな。任せろ。So kita bertemu lagi dengan seorang lagi. Oh, Hari Libur Grandmaster. Oh, jadi kita gantikan Jin awak itu. Oh, nice. Kita bantu Jin buat kerja. Okay, kita habis dulu misi di sini. Okay, dah sampai. So, jom kita tanya dulu orang lelaki ni. Koko wa juice stand janai zo. Hitsurei na yatsu da na. Hito dasuke? Sou ka, kimi tachi da. Aduh lah. Dewa, konki no zeishu hokoku hyou o itadakeru you jin eizai san ni hokoku shou teishutsu suru jiki ga chikazuite kite ne. Sore ni shitemo mo subete no kanjou wa daili nani se sake wa mondo no shuyou shounyou gen da kara na. Jin san wa itsumo tekikaku. Ui, memo hebat ah jin ni. Jin no shigoto tte. Demo kono daili danchou no doryoku no okage de nan tou ka 今となっては彼女に。おいおい、ジンに頼りっぱなしで。そう言われると確かに少し申し訳ないな。まあ、彼女にそんな暇はない。言い訳にしか聞こえないぞ。じゃあ、オイラたちもさっさと陣のところに。オッケー、kita ketemui Jin nanti。おー、patut tajuk di Hari Libur. Maksudnya hari cuti Jin ah, kita bantu selesaikan semua beban Jin yang lalui sebelum ni. Okay, so jom. Kita kasih Jin rehat hari ni awita. Okey awita. Hara, chotto ii kashira? Margaret? Watashi no neko ga doko ka itchatta mitai na no. Minakatta? Komatta wa. Moshi kaeri michi ga wakarazu ni mayotte tara. Mungkin kita boleh sambil mencari. Aku ingin bantu tapi chotto yoji ga atte. Jin no tokoro ni ikanai. Ara. 君たちもジンのところに行くの？あ、猫を探してもらおうと、ジンのところに行く途中だったの。お、そんなにジン来るのか。猫探しまでジンにお願い。あ、どうだ。ダメなの？でもジンはいつも優しいわよ。ちょうどいいから代わりにジンに伝えておいてくれる？あ、どうだ。はい、優しいな、ポスジン。 仕方ない。猫のリトルプリンスのことも。Aduhlah, nyanyi ngu ke Jin yang itu. So kita, apa ya? Kita kena cakap ngu Jin dulu. Oh, memang nyanyi lah ke Jin yang itu. Semua kerja dia di atas kepala dia belaka. So mana Jin? Oh, dia demang. Daili Danchou.
Master Jin, hey Master Jin. Tengok kamu ni mas. Ayo kisah datang. Nanika, trouble. Oh, aku rasa dia sakit ni betul. Tashikani, aru ni wa atta kedo. So macam ni. Naruhodo. Mondo no tame ni gokurou datta. Irai wa tashikani juryou shita. Sugu ni susume. Ah, kata dah betul. Jin sakit. Jin tak sihat. Kore de irai wa zenbu da yo na. Kan geboh ni. Sara, Charles, Margaret. Oh. じゃあ、これで失礼するな、ジン。おい、ジン、どうした？ジン、sakit awak itu. So macam mana ni? Anda tidak berada dengan Jin dan memukul dia untuk membantunya. Ada sesuatu yang tidak kena. So macam mana? Okey, jumpa lagi. Bye bye. Jin の様子は？過労みたい。安静にしておけば、ジンを連れてきてくれてありがとう。そうだな。ジンって、この人、こういったこと、実は初めてじゃないんだ。そうだ、旅人！あなた、栄誉騎士なんでしょ？団長が倒れたなら、騎士のあなたが彼女を助ける。それはそうだけど、正式なセピロス騎士ジンの仕事ってすごく多いから、人、だから、騎士団に戻ってお手伝いをしてあげて。ジン、なんか、オイラたちを追い出す。ん？うん、なんでもない。じゃあ、オイラたち行くか。OK、ジョン。Kita pergi ke Hancock Kyo, Adia. OK, so jom. Kita dah settle dah masalah Jin ni. Kita dah hantar dah dia. Sekarang ni kita akan buat pekerjaan dia, membantu dia. Sebab dia sekarang ni tak sihat awak kita. Okey. Asai. Oi, are mite miro yo. Apa? Ano ko, hitori da yo na. Okey. Demo, dareka to hanashiteru. Hora, waratteru zo. Oi. Aduh, Pemong. Masaka, genkaku demo mite tan janai no ka? Sore tomo, hontou ni mie? Fusou no to, netto. Sore tte omae no fusou no tomodachi tte donna kanji nan da? Oi. Masaka fusou no tomodachi tte ookiku naru to kiechau no ka? Hmm. Mite mitakatta na. Iru no ka? Sou da. リーユへのボードゲームを知ってるか？普通は4人でやるんだけど。やあ、旅人。お兄、奇遇だね。見知らないのに。会うなんて。原油やろう。きっと自分ベンティ。実は最近リサが面白いものを作ってくれ。リサさんの面白いはなんだか嫌な予感。まあまあ、レディーをそんな風に言わない。この面白いものを作るために。わざわざスメールから危険な材料をと今危険って言ったよな。その通り。モノクルに見えるけど探測機な。でも残念ながらリサには使えない代物でね。だからかも、なんでリサさんには使えないんだ。それは自由を愛する子供心が足りないというか。今度彼女に聞いてみるといいや。じゃあさ、銀融野郎には見えるんだよな。それは、うん。とにかく、あでら。これを君に貸してあげよう。たまいまでなし、ノラ。おお。どうだどうだ。ディマちゃんまでがあって、ぶなぶなで。やっぱり、君がつけると見える。おいらも見たいぞ。とにかく、あでら。お前だけが頼りだ。他の。Oh, sekarang ni dia nak cari teman imajinasi. Wah, tedah waiter. Aku silap. Kita masuk ni yang Venti punya. So, kita fokus balik. Sekejap, sekejap, sekejap. Sebelum dia cakap tu. Mana tadi? Kita fokus balik yang tadi. Yang atas ni. Okay. Oh, dah tak ada dah dia cakap ni. Berapa? Kita abaikan yang Venti punya. Sebab sekarang ni aku nak fokus yang Jin dulu waiter. Aduh lah, boleh pula tersilap tadi. Okay, so jom. Oh, ni toh Kaya. Oh, お前さんが待ってたぜ。
あれアプリ。ジンが倒れた時の話は聞いた。オッケー。騎士団を急に真顔でお礼を言われるとなんだか照れがね。Aduh, Femoni, kena omong kaya sebab kita baru ni kena tu, Femoni. Kita nak dengan dia. Aduh lah. そうだ。お礼の他にも、その通り。話が早くて助かる。ジンの仕事を分担してほしい。ああ。お前がジンに報告した件だが、けどジン以外のやつに任せるのは何か手伝いが必要そうなところがモンドの栄誉騎士が協力してくれるなら旅人をいくら褒めても何も出ないぞ俺にはもっと重要な任務が仕方ない確かああよろしく頼むまたなさっぱんちぷらぎki kita kena selesai tiga orang masalah sekarang ni waktu masalah penduduk. So jom pergi mana dulu? Kerinduan bicara dengan Manggaren. Manggaren duduk jauh dekat. Oh dekat je. Okay, so jom. Okay waktu kita dah sampai. Eh ni venti. Aduh lah. Ni venti. Ananeko.君の猫だったんだ金融野郎お前も手伝いに来てたのか手伝い手伝ってほしいのは僕の方だよあれでも今マーガレットにリトルプリンスのことをいや僕がスペアで持ってた星鉄の弦が盗まれたんだモンドの生きとし生けるものが自由を謳歌するのはいいことなんだけどリトルプリンスはやんちゃだバルバトスみたいだな素敵な比喩だあコホン今夜演奏の予定が入ってるから早くスペアの弦を取り戻さそもそもなんで猫が弦を盗猫は毛糸玉が大好きだからよお施設の弦には風元素の力が秘められてて頑丈なんだこれは銀融詩人のよし akhirnya ada punya sekarang guna nak oh soalnya ada jejak ok little prince wa kuro neko yo aku agak lah betul misi waktu ni kono sakana wa little prince no daikonuts dakara kita akan bagi makan ke kucing tapi kita gunakan elimator sing ok jap sebelum tu aku takut tertukar ni Oh, betul. Mojo betul, Peter. Okay, so jom. Asal, eh? Kena cakap dah. Little Prince wa kuro neko yo. Okay, dia kucing hitam, eh? So, kat mana kita nak cari dulu? Saat Ajin sakit, temukan Prince. Asal dia tunjuk dekat Megaran dulu? Macam mana nak temukan Prince, Peter? So, kejap aku akan explore dulu. Oh, terlupa. Kita boleh pakai ni. Aduh, rindu. Ah, okay. So, dia kat mana kita? Tiba-tiba je dia dah hilang. Okay. Sekejap. Tapa kucing tu kat mana? Tapa kucing menunjukkan. Okay. Belah sini. Okay, pasti. Eh, tak ada tu. Oh, mungkin dia kabak kot. Okay. Ni apa benda masuk dia? Oh. Okay. Oh. Banyak aku dah tahu ni. Kita. Oh, okay. Kau mana pergi? Oh, ni dah. Oi, miru ya. Are, Margaret wa itte ta neko janai ka? Sebab ni tu kucing Kita duduk dulu. Okay. Dia duduk makan ke? Mia. Ni. Aduh. Macam mana nak bantu dia, Wita? Aduh. Tadi aku baling dua ikan. Kalau kamu boleh mendekatinya dengan berjongkok belakang lah. Karadau hiku. Oira mitai ni tobenai no te. Taihen da na. でリトルプリンスの気を引きつけてみたらどうだ。だ、繋がなくなったら近くの
湖で取れば大丈夫だ。OK。So kita kena hati-hati. Balik nanti. So kita pergi cari lagi. Mana kucing tu lagi? Wey. Liyo kot kucing nak kita. So kat mana? Oh sini sini. Okay okay okay. Sekejap sekejap. Huh. Asyik dia lagi? Aduh lah.Okay, sabar jumpa, sabar jumpa. Jangan kacau, aku tengah cari kucing eh. Weh, takat kucing pun payuh kot ni, Amita. Aku tahu, ada sesuatu cara lagi. Sekarang ni. Mana dia? Oh, dia pergi sana pula. Okay. Susah kot, Amita. Bukan susah apa, kena tekan ni semua pun.Okay, ah, dekat sana, dekat sana. Okay. Tak. Okay. Haa, ambil lah. Okay, aku kena pergi kat belakang. Tak lagi duduk pasang. Aduh! Hei. Aku dah cari dah ni. Dah nak habis ke aku ni? Okay. Tahu memang. Eh, asa dia lagi ya, Wite? Mana gini? Aduh lah. Nak takat kucing pun payuh. Lah, dia balik ke tuan dia tu. Aduh lah. Nakal aku. Watashi no little prince. Moh, little prince. Oi, oi. Ftari no sekai. Sono yousu da to.猫がここに戻ってきたのは偶然だったのかな捕まえられなかったからって落ち込まないで。OK、もう一度。感謝の気持ちに、この弦で貸し切りステージを用意してあげ。は？リトルプリンス。通りで自分で捕まえられ。とにかく助かったよ。じゃあお先に。あ、アクシ。あっちゅう。Okay, kita dah settle dah misi ni. So, next misi. Kat mana pulak? Oh, ni orang lelaki ni. Oh, ni Lisa pulak. Lisa-san. Zenshu. Ara, kawaii-ko-chan janai. So, yo. Jin ga taureta te kiita kara. Oh, dia bagi sikit-sikit.じゃあ、オイラに手伝え。あ、待って、実は。私が言おう、先ほど取引先から急な注文を受けたんだが、よければ荷物がどうなってるか確認してきてくれない。テナギカウファインとか。そんなに緊急なのか。ああ、臨時の注文でね。できれば急ぎ。それに何か問題があったんじゃないか。そう、きっとテナギプエスロイテ。アングル、かまねる。Dekat jauh ni. Okay awak kita. So jom kita pergi periksa dulu adakah anggota tu masih elok atau petak. Sekarang ni kita kena bicara dengan tu Lian Ernest. Ernest ni ada musuh ke? Oh, macam ada musuh je ni. Masa awak ada belong. Okay. Salah kan masuk lah kita. Okay, Ernest.た、助けに来てくれたのか。長いことワイナリーで勤めてきたが、ヒルチャールの強盗にもう少し来るのが遅れていたらと。安心しろ。よかった。この運搬用の熱気球の護衛はヒルチャールの相手だけに集中するなよ。荷物の安全が最優先だ。何かあったら
俺もお前も支払えるような額じゃないからな。 Oh, hati-hati dengan benda itu. Jangan sampai gegabah muka pandangan. Kamu harus memastikan bahan. それじゃ頼んだ。 Okay. So, kita kena buat macam ni? Okay, kita kena lindung ni. Oh, dia dah ada, dia dah ada. Oh, cepat! Kita kena pastikan dia setiap-tiap. Okay. Cepat. Cepat, Ryu. Kena hati-hati, kena cover. Oh, ada lagi. Cepat, cepat. Oi, kerahnya kita. Kena. Okay. Pukul ni. Pukul ni. Hei, cepat. Cepatnya belong tu. Tak sempat dengar aku kita. Pukul, pukul. Okay, okay, cepat, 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 terbakar. Wee, wee. Eh, aku ingatkan apalah tadi. Rupanya tersakut tu. Okey, okey, okey. Aku bantu. Okey. Oh, ada musuh. Ada musuh. Musuh, sekejap, sekejap, sekejap. Tepatkan ni lah. Okey, nice. Oh, bantu. Okey. Wih, wih, wih. Banyak yang nak cover ni. Ada lagi. Kita kena pergi depan-depan sikit. Lambat pulak belon ni. Tadi macam derah. Apa dia macam sangkut je. Gerok dah eh. Gerok. Kena hati-hati ni. Oh, ada bom, ada bom. Kena tembak. Aku rasa macam ada bahaya. Okay, kena tengok lalu. Cepat, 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 cepat. Belong udara. Oh, ada atas ni. Tak nampak ni. Oh, kau kat atas ni. Patut pun. Tak berasa. Okay, okay, okay. Oh, ini. Cepat, cepat, cepat. Nanti dia tembok belong tu. Ambil kau. Ambil kau. Nice. Oh, sama lagi. Okay, bantai ni dulu. Weh, relax lah. Jangan attack dia tu. Kau attack dia tu buat apa? Sini datang. Sini datang. Aku pun dah penuh dengan bantai mana satu. Mujur kot nyawa tak gerok gitu. Dalam udara. Kau nak yang mana? Kau nak yang mana? Ekor okay. Ya. Mama! Tak mampus tu. Okay, jom. Sekali datang banyak lalu tadi. Sempat tak ni apa kita? Okay, kita battle dulu. Okay. Ni, dia ke ambil? Siapa ambil? Oh, dia ber... Oh, okay. Okay, dah sampai. Arigatou. もう半ば諦めてたんだ。ワイナリーの人たちにお前の評判を。あどうだ。またバイア、キテカブブラックに。So next quest, oh dekat kampung balik. Macam biasa. Okay, awak itu, jom. Untuk misi last kita akan bertemu dengan Sarah. Oh, Ember. Semua tu belaka turun belaka. Sesek kena eh. Segera ni cepat. Ember dah. も来てくれたんだ。今から出発するところだよ。サラさん、どうしたの？安心して。ごめんなさい。実力を疑ったわけじゃないの。今もまた変なオーダーが来たんです。それえ？いいの？キッバット、キッバット。よかった。キッバント。あれ？私の見せ場が取られた。この新しいオーダーはあなたにお任せしますね。でも旅人大丈夫？そこは気にしないでください。これは鹿狩りの名誉に関わる戦いです。戦い。それじゃあスイートフラワー3つと鶏肉3つ、okay. お願いします。そう、早く準備してください。
Amber さんもお願いし、どう。Okay, kita kena cari makanan dengan bunga kita. Eh, daging dengan bunga. So, macam mana? Bunga aku ada dok gi ataupun tak dok? Apa eh? Macam ada dok hal kita. Mau beri kabar masak. Oh, dah ada. Mantap lah. Apa eh? Okay, okay. Salah, salah. Sorry, sorry. Ah, okay. Aduhlah. Memang kena bantu betul-betul ni. Okey, masakkan ni ke ni. Kita bagi Onia yang berkilat lah sikit. Okey. Tori niku no sweet flower sukiyaki. Kono kaori. Ninjin to oniku no honey saute mo omegaishimasu. Ninjin to oniku no honey saute. Hai. Shikagari no kanban menu na kishidan no kaishoku de mo yoku go chumon o itadaku. Dewa, ninjin to oniku no honey saute no resipi o oshite. Padahal dia boleh masak belah tu. Shikagari no kanban menu no resipi o so kantan ni oshiete. Anata no ryouri no ude nara shikagari no kanban ni doro na ninjin to oniku no honey saute ga hitotsu kansen shitara. Okay, stay on your road. Aku rasa aku ada dah se. Ninjin to oniku no honey. Mudah eh, sebab kita dah ada dah. Okay, delicious. Serahkan. Kore wa anata ga tsukutta desu ka? Sono mo buat kemudian ni, sayang sekali kamu kita. Sugoi desu. Kare de mo daijoubu so da na. Arigatou gozaimashita. Terbaik lah. Boken ni akita ra. Shikagari de hataraku koto mo kento. Yoshi. Okay. Zenma no yai ga buji kanryou shita na. Jin no shiboto tte taihen da. Jin wa taichou yoku natta ka na. Okay, jom. Mimai ni itte miyou ze. Kita akan pergi menjenguk Jin wa ite. Okay, so jom kita pergi ke Katindra. Okay, kita dah sampai di Katindra. Jom kita jumpa Bai Bara menanya mengenai keadaan Jin. Okay. Kami telah kembali. お疲れ様。ジンももう意識を取り戻したから安心しろ。オッケー。実は今大聖堂を出ていったばかりなの。わあ。もう少し。ウィ、memang dia semangat bekerja. Tepat Lady Vanessa. Oh. Okay, dia pergi kat pokok besar tu. Barbara wa sore wa Jin ga koko o deru toki ni so itteta dake da kara. Watashi mo shinpai nan da kedo shigoto ga mada wakatta. Jin no koto wa arigato. Sore nara anshin dekiru yo. Anata tachi ni. Ui, memang nice ah. Memang nice ah ni. Siapa tau nama kereta awak sebenar ni? Tapi dia letak Rindu Kazi. So, Rindu Kazi tau. Aduh lah. Kita akan pergi jumpa Jin di... Apa dia kata tadi? Vanessa... Aduh lah. Nama paling panjang. Aku dah ingat kau kita. Okay, awak kita dah sampai. Ha, ya. Yeah, pokok besar ni. So, jom. Kita dah jumpa Jin ada sana. Oh, Jin ambil ketenangan. Vanessa sama. Mondo wo mimamuru anata sama no me ga itsu made mo sunde imasu youni. Sekai wa soshite watashi wa anata sama no kitai shita tori tsuyoku nareta no de arou ka. Tubuh lemah gitu itu. Jin, karada wa mou heiki da. Kimi tachi ga koko ni kuru to wa omoanai. Hontou ka? Sakki Jin no oshiro sugata wo mita. Sukoshi muri shisugi janai ka? Ah. Kimi tachi no sono kimochi dake de juubun ni genki ga wa. Shikashi kono teidou no koto wo hitori de katazukerarenai to wa. Watashi de wa bane Jin wa Vanessa ni sugoku akko. 最初の騎士団団長であるバネッサ様は強くてお優しい方だ。志賀騎士の勇猛さをもってして旧貴族の支配を撤廃し、
ダンディライオン騎士って、ダンディライオン騎士も志賀騎士も歴代の騎士団が継承してきた人。Sebelum tu ada dog ah waiter. じゃあ今のジンは優しいダンディラ。バネッサ様の称号を継承できたのはとても光栄なことだが、私にとってそれは責任を意味する。何せその名を名乗るには強さが必要だから。そうだな。ジン、そこにいるのは誰だ。Oh, aku ingat dia marah aku tadi cakap. Ya, hari tak kemasukan. Ia tiada kesidang jauh tahu chance datta to you no ni. Jin ga fuchou datte hanashi. Konna taimingu o neratte kuru nante. Dandelion kishi no nani kakete. Kono youna hiretsu na kishu ni kushimashi. Ki o nogashita shi. Kochira wa tettai sasete morao. Aku rasa tak boleh lagi gitu se. Kena kejut se. Mate. うぞ。ジン、やっぱり。ごめんね、せや、もけいに。ダメだ。また無理してるな。いや、君たちを信頼していないわけではないんだ。たまま、おお。理解してくれてありがとう。オッケー、ナイス。kita akan pergi mencari musuh tu. Dia lagi kat mana?Okay, Jing, aku follow kau, Jing. Kau nak pergi mana, Jing? Okay, kita follow saja. Kelah lah. Akhirnya, baru first time dia buat kita boleh jalan sama dengan kereta. Macam, apa panggil? Aduh, tak teringat ni apa panggil. Apa ni, macam komputer gitu. Aduh, apa kena? Ay, tak ingat. Lupa. So, jom.Wih, dia masuk macam tu. Okay, jom. Kita masuk je. Kita nampak dia masuk macam tu je. Okay, mulai. Oh. Level 69. So, mana Jin? Aduh. Tak ada apa-apa. Aku dah kena. Oh, sakit. Oh. Tidak ada apa-apa.私のせいで仲間が傷。この先はこれくらいへっちゃらだ。それに今のジンの体じゃすまない。しかしまずはこのタンポポの。お、たの。Okay, kita dipulihkan oleh Delia. Wih, nice lah. Kita boleh kawal Jim. Best eh. Okay, so kita tembok dulu. Macam mana aku hasil ni bakal? Tak boleh pun.Oh, dia suruh kita mendorong. Okay, macam tu. Nice. So, jom. Ini bagaimana ni? Okay. Tak ada musuh ke? Senyap je. Tidak lah. Bukan juga ada. Oh, nice lah. Okay, kita tengah guna kuasa besar sekali, Awita. Aku tengah guna kuasa besar sekali. Wow. Lepas tu, oh, kuasa besar ingat macam tu je. Nice lah. Tapi gerah sangat ni musuh ni. Weh.Masuk bumi kau tinggi kau kerap untuk. Oh. Biasa sekali bantai je ni. Pedang aku kena up nanti ni. Raja-raja kena cari lah. Ya. Pukul dia. Okay, nice. Okay. Sekejap kita ambil atas karun tu. Dah ambil kita ni. Okay, sedap. Jumpa chess.Kena pergi mana ni? Eh, belum sana ada tak? Weh, tempat sama je. Sekejap. Sebab belum sana aku dah pecah dah tadi lah. Oh. Okay, tak ada apa-apa. Eh, ada.
Mujur lah rasa nak check. Kalau orang ais jangan main lah dengan aku. Sorry sangat. Orang ais patut kecil pulak. Memang tak boleh main lah. Kejap je bantai terus menang. Oh masih ramai lagi. Kenapa ni? Kono mouke wa dou da? Ikkasho demo nokotte ire. Rengoku no hono ga mata moe dasu. Kita baling tembok. Tak jatuh. Tak apa kita ada orang ais kesiakan. Eh orang ais boleh makan kita. Apalah masalah ni? Ha. Tak nak jatuh lagi ke? Sepatutnya aku nak jatuhkan ni musuh ni sebab dia terlalu kuat. Tak perlu lawa. Lah. Ini kita bantai. Cairo dengan animal. Cairo ni orang ais. Otonasuku shiyagare. Mantap. Music. Oh, mika. Tanzai no nani no ite. Wei. Aku nak cuba tolok eh. Ya, tuh. Tak jatuh. Sekali lagi, sekali lagi. Ya, yeah, jatuh. Best eh, boleh tolok. Okay, open the door. Boom. Nice ah. Okay, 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 okay. Where's the boss? Mana boss? Where is boss? Okay. Wah. Tembok. Jajajaj, aku nak tengah gabungkan ni. Kuasa besar ni. Atau aku nak kuasa besar ni. Alah! Ini kuasa besar ni ada. Ui, nice ah. Okay, Jin bantu. Tembak tu. Alah, tak jatuh. Ini akan jatuh ni. Ni makan dia. Kau jatuh tu. Ni pajuh sikit yang bawah ni. Ha, jatuh tu. Lagi seorang. Wah, ini seperti yang ada ni. Oh, tau. Ada tau. Okay, kita kena guna orang ayo itu. Kalahkan dia kita kena guna orang. Tapi aku kena hapuskan ni dulu. Silap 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 silap. Okey. Tak. Ah, bila kita dah settle tu, baiklah ya. Ada seekor. Okey, kita bantai ni dulu. Kalau kita guna orang. Alah, ada sombo. Hey yo, aku ingat dia segak je. Okey. Okey. Lagi boleh pakai sikit, pakai. Ambil kau. Jin, kamu Jin. Sikit lagi Jin. Jin, guna kuasa kau Jin. Yes. Nice. Wey, nice. Pukul habis-habisan. Ni, ni, ni. Kasih bantai, kasih bantai. Guna je. Ada kuasa pakai je. Wey, mati. Wey, gila kepala. Mana ni? Mana ni? Mana ni? Ui, kalau aku tahu pukul pukul dia je. Okay. Dah mati awak itu. Aduh, aduh, aduh. Dah kena ais. Mana dia? Oh, dia dah jatuh. Eh, tak tak tak. Tak tak tak. Okey, okey. Kita kena pukul dia macam ni. Aduh, aduh. Pandalah pulak dia ni. Ambil kau. Ambil kau. Dah mati orang tu seorang. Tak guna. Mampu pun. Okay. Baru nice. Daiba. Puji nara yokatta. Barbara ni ayamaranai to ikenai. Okay, dia dah nak balik dekat dia punya tu. Kapung balik. Dia mustan. Okay, sejuk. Weh, dah mati aku punya tu. Okey, awak kita. So, jom. Kita pulang di Mustang balik. Jom, bicara dengan siapa ni? Dengan Jin tadi lah. Okey, macam ni? Apa yang terjadi? Yatto kaette kite kuremashita. Matteite kureta no ka? Nah, iya. Sakaba no Angels Shia no hou de. Nah, iya.
大したことではないんです。What do you got to do? 今の私でもきっと大丈夫だろう。問題ない。少し体を動かして。よかった。ありがとうございます。終わった。夜も末だ。あんら。スワンも焦っているようだし。とにかく。Jom, kita pergi tengok waiter. Apa yang kata yang terjadi? Ke mana ni? Mondo e yōkoso. Asai. Oh, are ga kanojo no kūsō no tomodachi da yo. Okay, oni ya venti punya waiter. Kūsō no tomodachi tte shokubutsu mo ari na no ka? Tabibito-san, shijin-san.こんにちは。いいよ。フローラに何かご用？あれ、ポンポンちゃんが見えるの？他の人には見えないのに。ポンポンちゃんはフローラの大親友なの。やぶらぶっと。フローラ、どうして君の友達はポンポンのみ？ダメ？空を飛ぶ植物と友達になりたく。空を飛ぶ植物と友達。風が吹いたら。友達とお空の上をと、それって吹き飛ばされてるってことだ。そういう言い方も。ある人から冒険の話を聞いて、その人は確か、そう、スタンレーさん。スタンレーさんは冒険者さんでね、話を聞けばすぐにベテラン冒険者だってわかる。スタンレーの奇妙な冒険は、スタンレーさんは今城内にいるはずだから聞きたいことがあるな。いいね、機会があったら行ってみるよ。あるな。フローラってやっぱ不思議な子だな。あ、なぶなぶフローラにミステリアスかり。他の子たちにも聞いてみようか。そうだな。そうだ。場外の端にいる。おお、アブドヤ、ジャグブンパティだ見て。オッケーだ。Awal-awal kita, aku ingat sempat kita pergi dekat tu kedai tavern apa. Aku takut masa terlalu panjang, so aku berhenti di sini terlebih dahulu. Nanti kita akan sambung di episod ke datang. Jadi aku harap korang enjoy dengan video aku ni. Terima kasih kepada yang telah menonton. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.